Ya, rentak panjang. Terima kasih Datuk Siemto. Soalan tambahan saya, pendapatan penduduk pekebun kecil terjejas bukan semata-mata kerana di musim terkujuh, tetapi di antara yang menjadi kesan utama adalah akibat kerana harga getah yang sangat rendah. Begitu juga di musim kemarau kerana musim meluruh, daun getah yang meluruh menyebabkan susu getah semakin berkurang. Jadi saya ingin tahu apakah pihak kajian ataupun perancangan pihak kementerian untuk membantu pekebun-pekebun kecil dalam mengatasi kekangan harga barang yang semakin mahal, harga getah yang semakin murah dan musim meluruh di musim kemarau yang menyebabkan pendapatan mereka terjejas. Apakah tindakan kerajaan ataupun bantuan khusus akan diberi ataupun mekanisme untuk memastikan pendapatan pekebun-pekebun kecil ini terus terjamin bagi membela rakyat yang miskin? Minta penjelasan. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. RM200 yang diberi setiap bulan pada dalam 3 bulan iaitu bulan November, Disember dan Januari telah adalah dianggap bahawa dia dapat membantu lebih kurang 20% daripada pendapatan pekebun kecil pada setiap bulan. Kita anggarkan, telah kita kira bahawa dalam sebulan pada hari biasa tidak ada tengkuju, tidak ada hujan, pendapatan pekebun kecil yang mempunyai 1 hektar tanah ditanam dengan getah lebih kurang 1,000 satu bulan. Jadi apabila kita bantu 200, kita itu lebih kurang 20%. Itulah sebabnya kita menganggap bahawa bantuan ini masih relevan untuk pekebun-pekebun kecil. Usaha yang lain seperti yang dikatakan oleh YB Rantau Panjang ialah apalagi usaha yang dilaksanakan oleh kerajaan untuk membantu pekebun kecil memandangkan harga getah tidak stabil, dia turun naik. Dan sebenarnya kerajaan telah mengambil tindakan yang begitu padu dan yang begitu berkesan ialah kerajaan telah meletakkan melalui LGM telah meletakkan paras harga iaitu RM2.20 bagi getah kaplam dan RM5.50 bagi getah SMR. Sekiranya harga turun daripada paras ini RM2.20, maka selebihnya akan dibayar di kerajaan. Contohnya bila harga turun pergi RM2.10, maka 10 sen itu akan dibayar oleh kerajaan. Jadi inilah paras yang telah ditetapkan. Begitu juga dengan getah SMA. Telah ditetapkan paras harga ialah RM5.50 dan sekiranya harga turun daripada RM5.50, selebihnya itu telah disediakan oleh, telah akan dibayar oleh kerajaan dan kita mempunyai dana yang cukup. Lebih kurang sekarang ini kita ada dana RM200 juta untuk menghadapi masalah-masalah ini. Ken, terima kasih. Ya, saya jemput Tuan Teo Kok Siong. Tuan Dipertua, soalan saya soalan 8.